쟤는 뭐야 뭐 하나 아빠랑 왔나? 누가 와야 너? 오케이 에이 아마냐 그를 좀 찍어야 너 아마 너야 이냐크나 Tinang wento mataka ne. Tinang jut kat tinang tinang dagin mama. Bete, ini musi se. Tonca. Aya. Yella. Iya kena. Banyak. Kali kali kena. Kali kali kena. Kali kali kena. Emang kena lang. Adi lagi tambah. Nyelek nela. Jangan se. You idiot. Jangan me. Bakal lagi emang kena. Ni tu gadi lekan nyelek na. Dada ya. Cepat ya. Eh dada. Ya kau dada. Tidinya. Kuni kuri ya. Pelaya lah. Ha, cello. Cello. Cello tu be. Eh, kalau mana cello? Tangan cello. Eh, bos orang ki. Eh, bahannya. Kaji bila lagi lagi. Agar. Cello. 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 Lalikan sarabela amin sebabnya nama